Percaya tak kalau saya cakap sekarang ni banyak generasi Y yang ingin menjadikan bidang muzik sebagai kerjaya? Masalahnya, ada masa depan ke bidang ni? Hey babe, bersama saya MK Rizwan atau lebih dikenali sebagai One Obo. Sebab dulu saya main obo. Kurus shirt dulu. Dalam pengalaman saya mengajar muzik dan buat bisnes, kelas muzik dan studio jamming, boleh dikatakan 1 daripada 10 Gen Y yang saya jumpa minat gila dengan muzik dan nak jadikan muzik sebagai kerjaya. 1 per 10? Banyak tu. No, seriously. Kalau mengikut statistik yang dikeluarkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia pada tahun 2016, terdapat lebih 2 juta pelajar sekolah menengah. Okey, kalau kita assume 5% daripada jumlah tu pernah belajar muzik dan pernah pergi jamming, ada band, itu dah bersamaan dengan 100,000. Let's assume lagi sekali, 1 daripada 10 pelajar yang saya jumpa tu memang nak jadi musician. 1 per 10 daripada 100,000 dah bersamaan dengan 10,000. Maksudnya kita ada 10,000 potential music graduate. Tapi yang tak bestnya, saya tak nak cakap benda ni, mereka ni tak disokong oleh ibu bapa dan orang keliling mereka. Tapi saya rasa itu bukan salah diorang. Mentaliti kebanyakan masyarakat Malaysia masih memandang bahawa bidang muzik ni adalah satu bidang yang tak ada masa depan. Dan mentaliti yang macam ni wujud sebab kurangnya pendedahan dan pengetahuan tentang kerjaya yang ada dalam bidang muzik. Saya ingat lagi masa saya baru masuk diploma muzik dulu, ada seorang makcik dekat kampung saya ni, dia cakap kat saya, "Oi, dia belajar muzik. Nak jadi new boy lah tu." So daripada situ saya tahu yang kebanyakan orang masih fikir kalau kau ambil muzik, kau nak jadi artis. Jadi untuk video yang pertama ni saya akan kongsikan top 3 kerjaya dalam bidang muzik. Alright, so kerjaya yang pertama adalah, sudah tentulah, pemuzik. Terdapat 2 kategori pemuzik, iaitu pemuzik bebas dan juga pemuzik tetap. Pemuzik bebas atau lebih dikenali sebagai freelancer, bermaksud pemuzik tu tak terikat dengan mana-mana badan ataupun agensi pada satu-satu masa. So diorang ni bebas untuk perform dekat mana-mana gig ataupun job yang diorang dapat. Dan kalau dah namanya freelance, maksudnya income diorang tu tidak tetap setiap bulan. So lagi banyak job ataupun gig yang diorang dapat, lagi banyak income yang diorang dapat pada bulan tu. So kalau korang pernah tengok live band dekat wedding, TV show, club-club ataupun dekat hotel, kebanyakan daripada pemuzik-pemuzik tu adalah freelancers. Kategori yang kedua pula adalah pemuzik tetap. Mereka ni adalah pemuzik yang bekerja di bawah mana-mana badan ataupun agensi secara kontrak ataupun tetap. Seperti orang lain juga, mereka ni kena punch in dan punch out. Diorang kerja biasanya office hour, maksudnya daripada pagi sampai petang lah. Banyak juga badan-badan kerajaan yang ada orkestra dan combo yang menawarkan jawatan tetap kepada pemuzik. Contohnya Radio Television Malaysia ataupun RTM, Istana Budaya, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan Dewan Philharmonik Petronas. Kebanyakan unit kebudayaan negeri-negeri dekat Malaysia turut menawarkan jawatan tetap kepada pemuzik. So, siapa cakap hidup sebagai pemuzik tak secure? Alright, so untuk kerjaya muzik yang kedua adalah pengajar. Simple. Kebanyakan pemuzik tetap dan bebas mengajar atau menjadi jurulatih muzik di sekolah-sekolah atau di private music center. Paling asyik sebenarnya kalau jadi jurulatih muzik international school. Ribu-riban juga gaji kalau jadi coach dekat international school. Itu belum masuk gaji kalau buat job lain. Ada juga sesetengah tu dia minat muzik tapi dia nak ada financial security setiap bulan. Kalau dia minat mengajar, so diorang ni biasanya akan ambil ijazah sarjana muda dalam bidang pendidikan muzik. So dengan itu wujudlah cikgu-cikgu muzik dekat sekolah yang biasanya akan handle performance masa hari guru. Kan? Okey, untuk kerjaya muzik yang ketiga pula adalah usahawan ataupun entrepreneurs. Ada juga musician kat Malaysia ni yang otak dia tu sejenis otak bisnes. So antara bisnes yang diorang biasanya buat termasuklah supplier alat muzik, buka jamming studio, buka music academy, atau diorang buat commercial band. Commercial band ni maksudnya diorang form satu band, lepas tu brandingkan band tu, lepas tu jadikan band tu sebagai business entity. Contohnya Asmara Loka ataupun Geng Waklum. Diorang ni biasanya service provider. Produk diorang itu adalah servis diorang. So antara servis yang biasanya diorang tawarkan adalah performance untuk event, recording ataupun music production, sewa barang-barang PA dan sebagainya. Tapi tak ramai sangat yang berani mengambil risiko untuk jadi usahawan sebab macam kita semua tahu, kau buat bisnes, kau main dengan risiko. But it's good money.
Alright, so far korang dah tahu top 3 kerjaya dalam bidang muzik. Yang pertama pemuzik, kedua pengajar dan yang ketiga adalah usahawan. Sebenarnya banyak je lagi kerjaya lain dalam bidang muzik ni. Contohnya composer, arranger, music producer, tukang repair instrument, sound engineer. Tapi kalau saya nak cerita semua tu dalam video ni, dia akan sejenis 200 jam punya video. Malas nak edit. So, macam dalam bidang-bidang lain juga, saya rasa kita semua ada peluang yang sama untuk berjaya kalau kita berusaha. Apapun pekerjaan kita, mesti akan ada cabaran, ada dugaan, mesti stres. Tapi at least kalau kita stres bekerja, kita masih buat benda yang kita suka, kita punya passion. Kalau tak, dah lah stres kerja. Kerja yang kau buat tu pun kau tak minat. Aduh. Tapi mungkin juga ada sesetengah orang tu dia value financial security lebih berbanding dengan dia punya passion. Tak ada masalah. Itu hak masing-masing as long as kita semua happy dalam kehidupan kita. Itu yang penting. Alright guys, so kalau korang nak tahu lagi pasal live pemuzik ataupun live dalam bidang muzik ni, jangan lupa untuk komen dan subscribe. Dan kalau korang ada kawan-kawan yang memang minat gila dengan muzik, jangan lupa untuk share video ni. Mana tahu video ni boleh membantu dia untuk menghilangkan gundah gulana di hati dia. So kita akan bertemu lagi insyaAllah dalam video yang seterusnya. Jangan lupa ikut gerak hati, biar hidup, biar happy.